Okey, seterusnya Cik Kamarudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dalam construction. Under construction. Teoritikal, terlalu teori.
terlalu bergerak sikit. Budak tahu kan dia demokrasi kalau kita kira ni tahu tak pemimpin dah. So, lagu mana yang berkesan? Kesimpulannya, ada dia macam ada sebab macam bila ada tu, buat sesuai kan? Kadang-kadang bila benda-benda detail, macam kita nak tengok masa, macam kita nak bincang pasal ni, kenapa masa ada, kita masuk. Kalau bila kita prepare dalam tu, bila kita macam tak open klik kan open guna tu boleh. Tak apa nanti. Okey. Dia tak jumpa. Tak boleh nak track balik. Tak boleh nak track. Okay, ada tambahan?